bila sebut digital kita juga boleh ulaslah kena apa yang kita nak digitalkan tu Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke Buwal Science Podcast mesti dan pada hari ini saya Muhammad Ashri bin Robinson dan bersama saya pada hari ini adalah uh, tetamu yang saya jemput khas untuk kita membincangkan uh, topik yang akan kita dengar sebentar saja lagi uh, sebelah saya uh, Puan Siti Hasna binti Abu Hassan Syari yang, yang mana beliau adalah merupakan setiausaha usaha bahagian bahagian pengurusan teknologi maklumat. Selamat datang Puan ke sesi podcast kita pada hari ini. Apa khabar Puan? Baik, terima kasih. Uh, Okey, um, terima kasih juga saya ucapkan kepada uh, Puan SUB atas kesudian melampangkan masa untuk podcast kita pada hari ini. Yang mana podcast kita pada hari ini kita akan merungkai ataupun uh, membincangkan satu topik yang saya rasa sangat dekat kepada kita pada masa ini Yang mana uh, di setiap pelusuk ataupun kerja-kerja kita, kita akan terlibat dengan benda ini Yang mana tajuk dia adalah pendigitalan ataupun transformasi digital So uh, terma ini uh, adalah tidak asing uh, yang mana kata perkataan pendigitalan ini tidak boleh lari daripada kehidupan kita seharian Uh, tambahan pula kita sebagai penjawat awam di sektor kerajaan adalah benda ni adalah penting untuk kita uh, praktikkan ataupun di di apa diaplikasikan dalam kerja-kerja seharian kita lah yang mana pendigitalan ini akan memudahkan kerja-kerja kita seharian. So tanpa membuang masa puan uh, sebelum kita mengorak lebih jauh uh, berkenaan kita punya topik pada hari ini um boleh tak puan uh, terangkan sedikit mengenai Definasi pendigitalan itu sendiri. Apakah yang dimaksudkan dengan pendigitalan? Adakah uh, kita guna kertas yang sedia ada ni, uh, and then kita digitalkan kepada teknologi paperless? Adakah itu juga dikira sebagai transformasi digital buat? Saya persilakan pak. Okey, uh, salam pendigitalan. Okey, secara umumnya uh, pendigitalan adalah merupakan proses mengubah maklumat daripada keadaan fizikal atau analog kepada bentuk digital. Uh, maklumat yang kita ubah ni adalah macam uh, maklumat yang kita boleh simpan, proses dan uh, pindahlah dalam sistem digital kita. Okey, bila tadi Asri sebut pasal paper, paperless, uh, memang betul lah eh uh, pendigitalan juga menyumbang uh, besar dalam eh uh, apabila kita dapat mengurangkan banyak uh, penggunaan kertas. Uh, uh, contohnya uh, kita sebagai uh, penjawat awam banyak uh, mengeluarkan laporan, min minit-minit mesyuarat. Eh uh, jadi kita boleh uh, sekarang ni bila kita mendigitalkan kerja-kerja kita tidak perlu lagi lah kita mencetak dokumen-dokumen uh, kita tu. Uh, kita hanya uh, perlu ada uh, laptop atau servis kita ni lah bila kita nak ada bensyarat atau sebarang perbincangan lah. Itu uh, paperless lah itu. Tu tujuan utamalah kita nak men mendigitalkan kita punya uh, proses kan. Betul. betul. Uh, lepas tu uh, bila sebut digital kita juga boleh ulaslah kenapa apa yang kita nak digitalkan tu uh, mungkin uh, dokumen, uh, gambar, betul kan? Uh, Ini adalah uh, apa perkara-perkara yang uh, utamalah yang kita nak digitalkan contoh. Lepas tu uh, kenapa kita nak digitalkan dia? Uh, sebab kita nak uh, apabila kita dah digitalkan mudahlah kita nak uh, susun ke kita nak cari atau kita nak simpan kita punya dokumen-dokumen digital ni dan juga kalau kita simpan gambar digital Uh, oh, sudah tentulah uh, kita boleh simpan lama dokumen-dokumen kita ni dan ianya tidak akan uh, mudah pudahlah macam kita simpan uh, apa dokumen fizikal atau gambar-gambar fizikal lah dan sudah tentulah kita akan banyak menyimakkan kos kerana kita tidak perlu lagi uh, mencetak uh, banyak kertas Aa, tidak memerlukan ruang simpanan yang besarlah untuk kita simpan dokumen-dokumen fizikal kita dan of course lah kita banyak akan lebih menyelamatkan pokoklah ah tidak ada tidak akan banyak lagi pokok yang akan ditebang dan boleh menyelamatkan apa boleh menyumbang kepada yang positiflah kepada climate change kita kan kan sekarang aa, cuaca semakin panas kan bila kurang pokok maka semakin panaslah bumi kita Okey puan terima kasih atas uh, pandangan berkenaan definisi pendigitalan itu sendiri yang yang mana saya percaya hmm. uh, kaedah ni sebenarnya uh, sedikit sebanyak membantu membantu dalam uh, dia tidak tidak terhad kepada uh, kita sebagai penjawat awam dia sebenarnya berguna kepada setiap Uh, lapisan masyarakat sebenarnya sebab ya, dia betul. akan memudahkan kerja-kerja kita. Ya, betul. So, Puan, um, berkenaan dengan uh, uh, dengan uh, definisi tersebut, um, memang pendigitalan ini memang selalu diperkatakan tapi the question is bila, bila ianya bermula? Adakah terdapat sebarang arahan ataupun sebarang pekeliling yang berkaitan yang mana pelaksanaan hmm. pendigitalan ini khususnya di sektor kerajaan adalah mesti dilakukan, Puan? Okay, uh, berkaitan dengan bila ia bermula ya, uh, kita boleh lihat inisiatif uh, MSC kita lah pada tahun 1996 dulu lah Multimedia Super Corridor tu, di mana masa ni uh, kita sebut ia sebagai Kerajaan Elektronik. Ha, uh, masa itu pun uh, kita dah sudah bermula lah dengan beberapa apa inisiatif produk dan perkhidmatan lah. Contohnya untuk pengurusan uh, dokumen, untuk uh, apa sistem ikhmat eh, lah contoh untuk agensi berasal hadapan lah seperti JPJ dan juga PDRM. Uh, dan kita ada juga macam contoh-contoh sistem pemantauan projek uh, dua itu SPP 2 yang pernah kita guna. Kita ada juga Hermes. Uh, kita ada juga uh, Gama. Di mana dalam platform ni kita ada banyak apps-apps lah yang kita simpan di dalam... Aplikasi uh, mobile? Uh, aplikasi mobile. Yes, ha. aplikasi mobile. Yang kita simpan lah dalam uh, Gama ni. Uh, lepas tu... Uh, jika dari segi keliling lah atau dokumen-dokumen yang berkaitan yang kita boleh rujuk lah untuk pendigitalan Mungkin kita boleh rujuk pelan strategi pendigitalan sektor awam PSPSA lah untuk 2021 hingga 2025 Pelan-pelan strategi ICT agensi dan juga negeri pun ada Mungkin kita rujuk EA, Enterprise Architecture dan juga My Digital Blueprint yang telah kita keluarkan Itulah Encik Asri So uh, secara ringkasnya um, memang ada um, inisiatif ataupun plan plan strategik yang telah diwujudkan saya sebab uh, MSC pun dah sarankan benda ni daripada tahun 1996 ya puan. Ya. Yeah. So, yeah. saya rasa gerak kerja ni kita dah bermula daripada zaman uh, daripada peringkat yang awal sebenarnya cuma ialah sebab uh, teknologi ni setiap hari akan berubah. So kita khususnya sebagai uh, penjawat awam ni Kita kita kena, mana kata tu kita kena embrace the technology lah Sebab kita kena bergerak seiring dengan teknologi sedia ada So that kita boleh bagi perkhidmatan yang uh, terbaik lah Khususnya kepada rakyat um, Cuma puan, um, apa yang saya dapat tangkap sebentar tadi um, PSPSA tu adalah merupakan uh, satu saya boleh kata dia macam inisiatif lah tapi mm -hmm. itu adalah di peringkat uh, kerajaan secara general lah, termasuk uh, kesemu kementerian lah secara ya, ya secara general. Ha. Cuma um, bagaimana dengan pendapat uh, pandangan puan sebenarnya uh, pelaksanaan pendigitalan tu di peringkat MOSTI. Adakah kita sendiri ada wujudkan uh, beberapa pekeliling yang berkaitan, inisiatif yang Uh, menggalakkan pelaksanaan pendigitalan ini sendiri di peringkat Mosti Puan. Uh, boleh saya tahu pendangan Puan berkenaan uh, itu? Uh, memang ada lah. Uh -huh. uh, sebab kita adalah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan sepatutnya memang kita lah sepatutnya jadi pendahulu daripada Betul, agensi pun, lain kan. Raja, uh, so jadi memang kita dah ada pelan strategik Mosti dan juga pelan strategik pendigitalan Mosti yang mana kita guna pakai lah untuk kita rujuk bagi uh, pelan tindakan kita lah untuk seterusnya. Uh, kita juga ada melantik uh, pegawai ai uh, pegawai digital iaitu CDO kita untuk uh, memantau menyela, uh, apa menyelaras dan juga memberi uh, apa panduanlah uh, ke manakah uh, gerak kerja ICT kita dan kita juga ada pengurus ICT di uh, Kementerian dan juga kita ada pasukan-pasukan kita lah uh, di berbagai bahagianlah yang untuk uh, membantu kita menggerakkan uh, ICT di Uh, di Mosti ICT dan digital ya. Kiranya Puan CDO ni kita punya nahoda lah. Ya, ha, kita punya nahoda oh. ya penting okay. ya CDO ha. kita ni. Okay. Lepas tu kita ada satu lagi inisiatif iaitu end to end perkhidmatan dalam talian sepenuhnya lah. End to end ni bermaksud apabila kita melaksanakan proses dalam hmm. sesuatu sistem ianya adalah bermula daripada A to Z Ianya berlaku di dalam sistem. Itulah yang dinamakan E2E. So, mosti uh, sekarang telah mencapai 89% uh -huh. uh, tahun ini. ya. Uh, jadi, uh, kalau ikut KPI uh, negara keseluruhan, uh, sepatutnya setiap uh, kementerian atau agensi sepatutnya mencapai 80% pada tahun uh, 2025. Tapi, tahun ini kita dah capai 89%. Itu pelaksanaan selama tempoh 5 tahun, ya, Puan? Ya, betul. 2021. Ya, betul. Okey, uh, lagi satu uh, kita uh, mesti ada banyak membina membangunkan sistem lah dalam talian uh, contohnya uh, sistem dana bersepadu uh, iaitu yang boleh dimulai oleh individu dan juga syarikat uh, kita ada juga RISE di mana ini adalah kolam uh, kepakaran uh, untuk agensi lah uh, melihat apa yang, yang dia nak kan. Uh, satu lagi adalah uh, CRISTI uh, di mana uh, kes ini adalah uh, pangkalan data maklumat R&D dan juga uh, pengkomersialan uh, bidang STI. Dan uh, kalau... Kalau ikutlah kan, banyak lagi lah sistem-sistem yang kita bangunkan dan semua sistem dalam Thailand ni kita boleh uh, diakses menerusi post, uh, portal Mesti, di MOSTi di www.mosti.gov.my um, Saya tertarik dengan uh, pelaksanaan perkhidmatan e 2 itu Puan sebab secara tak langsung ianya uh, yang saya boleh ringkaskan dekat sini ianya merupakan persaingan sehat antara kita uh, dalam sektor kerajaan yang mana setiap kementerian uh, berlumba-lumba untuk hmm. uh, untuk bergerak ke arah pendigitalan sebenarnya. So, saya rasa itu merupakan uh, persaingan yang sihatlah dan juga merupakan kayu ukur untuk setiap kementerian tu uh, pencapaian pendigitalan, pelaksanaan dia tu bagaimana, di peringkat mana sebenarnya puan. Saya tertarik dengan yang tu lah puan. Cuma merintitan um, daripada apa yang puan uh, cakap sebentar tadi Um, di Mosti sendiri terdapat beberapa sistem uh, yang kita uh, kita serah uh, bukan serah puan dia macam kita, capaian akses kepada sistem tu hmm. adalah kepada publik kepada orang ramai kita kita berkhidmat terus kepada rakyat. Hmm. So daripada sudut keselamatan uh, data ataupun integriti data tu sendiri puan um, bagaimana uh, bila pelaksanaan digitalisasi ni dilaksanakan bagaimana? Uh, mosti sendiri saya boleh kata mosti, mm -hmm. bagaimana mosti uh, memastikan data yang kita sediakan, yang kita letak dalam sistem-sistem yang berkaitan itu adalah selamat dipercayai dan mempunyai kadar integriti yang tinggilah. Uh, apakah langkah mosti untuk mencapai? Uh, benda tersebut. Sila buat. Okey, bila kita bercakap dengan, berkaitan dengan keselamatan ICT, of course banyak sektor lah, sistem, rangkaian atau juga pusat data kita lah contohnya lah kan. Betul. Dan keselamatan ni memang perlu dititikberatkan oleh uh, kita lah mesti dan hmm. juga semua agensi lain lah untuk memastikan data-data yang kita kongsi, apa yang kita simpan tu selamat dan berintegriti bagi MOSTI sendiri, kita telah ada persijilan Information Security Management, Management System iaitu ISO IEC 27001 version 2013. Dan apa yang dah kita SMS-kan tu, kita sijilkan tu ada dua sistem lah iaitu sistem RISE dan juga sistem CRISTING. satu lagi kita juga melaksanakan SPA iaitu Security Posture Assessment Secara tahunan. Ini adalah untuk kita uji tahap uh, keselamatan uh, sistem dan juga rangkaian kita lah. Dan kita akan laksanakan uh, pengukuhan, aktiviti pengukuhan lah selepas tu. Uh, dan sekarang untuk makluman juga lah. Kita akan menuju ke arah ISO IEC 27001 version 2022. Mm. Selain daripada pelaksanaan SPA, kita juga memasukkan elemen tanda tangan digital dalam sistem dana bersepadu kita yang mana kita bangunkan secara in-house yang menggunakan public government public key infrastructure iaitu MyGBP MyGPKI yang disediakan oleh GDN itu Jabatan Digital Negara. Sebab itu kita tidak perlu lagi menggunakan tanda tangan fizikal. Saya Syama. percaya puan um, hmm. ISMS 2701 versi 2022 tu 2013 dan 2022 adalah merupakan piawaian antarabangsa ya puan. Ya, yeah, ia adalah satu piawaian antarabangsa lah yang mana diterima pakai oleh semua. So saya rasa itu merupakan satu langkah yang Uh, kita boleh kategorikan sebagai uh, langkah yang bijak lah puan dalam kita memastikan data yang kita sediakan tu adalah selamatlah untuk digunakan ataupun dirujuk untuk kegunaan yang baik. Hmm. So untuk tu juga untuk makluman para pendengar um, mesti melaksanakan SP uh, security posture assessment tu tidak terhad kepada sistem ...yang mempunyai capaian kepada publik saja, ...malahan kita juga... ...saya percaya hmm. kita juga buat untuk sistem dalaman. Dalaman, dia, yes betul. Oh. Hmm. So, ya yeah, itu adalah satu langkah yang baiklah Puan. Cuma, um, bila bercakap mengenai... Uh, ...pendigitalan ni sebenarnya... ...kita tidak akan lari daripada satu terma... ...yang berkait rapat dengan hmm. uh, pendigitalan ni... ...iaitu imaging technology. Yang mana teknologi-teknologi baru datang... ...itu merupakan adalah satu... Uh, peredaran teknologi itu hmm. sendiri. Yang mana kita perlu, kita perlu bersedia lah, kita perlu uh, adapt lah uh, dengan perubahan tersebut. Yang saya boleh senaraikan yang mana Mosti sendiri juga telah membangunkan rangka kerja dan polisi teknologi seperti National Artificial Intelligence AI, uh, National Blockchain, dan juga uh, kita sebenarnya bertuah sebab pada tahun ini uh, YABPM kita sendiri semasa perasmian AI itu um, YABPM menyarankan uh, tidak tidak terhad kepada penjawat awam sahaja malahan kepada seluruh lapisan rakyat untuk bersedia dengan ke kedatangan AI artificial intelligence yang mana ia merupakan uh, satu teknologi kecerdasan buatan lah puan. So uh, saya nak tanya pendapat puan berkenaan AI. Um, adakah, ada tak ada uh, tak pelaksanaan uh, AI di peringkat MOSTI sendiri. Adakah kita sekarang uh, ke arah itu? Di manakah MOSTI sendiri sekarang untuk menghadapi teknologi AI itu sendiri? puan? Ya. Okey, apa yang saya nak nyatakan memang MOSTI memang bergerak ke arah AI. Sebab kita pun dah ada dokumen hala tuju uh, ke kecerdasan buatan kita 2020 2025 ya. kan. Uh, kemudian pengurusan atasan kita pun amat uh, menyokong uh, pelaksanaan untuk inisiatif AI dan most tidaknya C di bawahnya juga turut bergerak ke arah AI dan untuk tahun ini, tahun ini kita kita banyaklah kita buat aktiviti aktiviti seperti kajian, latihan dan juga awareness lah kepada pasukan kita dan juga kepada uh, warga kita lah. Sebagai pendedahan awal. Uh, sebagai ke, pendedahan kan? awal supaya bila kita nak sana tu eh, semua orang sudah tahu kan dan tidak hmm. terkejutlah dengan apa Betul. yang kita buat. Jadi kita amat mengharapkan agar pelaksanaan inisiatif AI ini dimaksudnya berjalan dengan lancar lah. Insyaallah. Apa yang kita buat ni, insyaallah. So, okey. Um, saya rasa, ialah um, macam saya uh, highlight pada awal sesi kita sebentar tadi. Hmm. Kita sebagai penjawat awam, khususnya kena bersedia dengan keadaan ataupun peredaran teknologi yang baru. Yang mana saya boleh ringkaskan uh, pada waktu ini. Teknologi AI sedang hangat diperkatakan So ini merupakan salah satu daripada teknologi pendigitalan Yang kita harus bersedia untuk hadapi Yang mana kita disarankan sebenarnya Even uh, YABPM sendiri menyarankan kita untuk Menggunakan teknologi AI ini uh, Atas sebab berkhidmat kepada rakyat Untuk memudahkan urusan dia sebenarnya So Puan uh, untuk uh, soalan yang terakhir saya rasa untuk setiap pelaksanaan, setiap inisiatif, setiap gerak kerja uh, dalam melaksanakan proses-proses uh, tersebut terdapat cabaran dan halangan yang akan kita hadapi di hadapan lah Puan. So untuk pelaksanaan pendigitalan di peringkat mosti ini sendiri Puan uh, ada tak sebarang uh, halangan ataupun cabaran yang mungkin akan saya rasa tidak menghalang tapi mm -hmm. akan kita kena kita kena lalui ya, lah puan. Betul. So puan boleh terangkan yang itu. Okey, dari segi cabaran a uh, ialah kita boleh lihatlah dari segi uh, tiga faktor utamalah yang saya boleh nyatakan di sinilah. Uh, kewangan, teknologi dan juga manusialah. Dari segi kewangan, uh, kita memanglah bila setiap kali kita hendak melaksanakan inisiatif pendigitalan uh, kita memerlukan bajet yang agak tinggi lah tapi ianya uh, untuk permulaan lah untuk kita uh, set up uh, yang yang awal-awal uh, yang awal dulu dan lepas tu memang ada penyanggaan lah kan betul, betul. Uh, Dan dari segi bajet jugalah uh, apabila teknologi kita yang berubah ni semakin mm -hmm. hari semakin uh, uh, ada teknologi baru Uh, jadi semakin baru maka semakin tinggilah Betul, Pani. uh, harga yang kita kena bayar lah jika kita nak memperoleh teknologi berkenaan. Cuma uh, nasihat saya kita sebagai pengguna kita kena bijak lah untuk mengkaji sama ada teknologi yang ada uh, yang baru yang keluar tu sesuai atau tidak dengan agensi kita uh -huh. uh, atau dengan diri kita lah. So kita kena tengok benda itulah Supaya apabila keluar teknologi baru Kita tidak simply terus uh, nak gunakan uh, Kita kena kaji lah Mengikut keperluan kita Dan satu lagi of course lah uh, Dari segi uh, manusia uh, Di mana manusia ni kita boleh bagikan Kepada dua lah Iaitu uh, kita punya pelaksana Atau penggerak pendidik Atau juga dengan Satu lagi adalah pengguna Bagi penggerak dan uh, uh, Penggerak atau pelaksana ni Perlulah kita educate lah uh, Untuk Uh, melaksanakan uh, program pendidikan kita lah dan dari segi pengguna pula of course lah apabila setiap kali kita melaksanakan uh, inisiatif baru uh, mungkin ada yang menolak Uh, adalah kekangan-kekangan yang berlaku lah. So dari segi uh, Untuk kita atasi Perkara ini kita laksanakan Banyaklah aktiviti pengurusan perubahan Contohnya sesi lebar urus Awareness Tepat. dengan mereka-mereka uh, Yang berkenaan lah untuk kita Maklumkan bahawa uh, Teknologi yang kita bawa ni adalah Untuk kebaikan uh, Mereka Dan personally uh, Pandangan saya lah Teknologi ini uh, kalau kita banyak, uh, kalau kita bijak dalam menggunakannya, maka ia, ia, ia akan banyak membantu kita dan Betul juga agensi ya. kita lah. Uh, tapi kalau kita salah guna, memang ia, ia akan membawa keburukan. Betul puan. Saya setuju dengan pandangan puan tersebut. Yang mana um, kalau kita buat sedikit kajian berkenaan AI ini, uh, hmm. dia ada segi, segelintir yang mengatakan AI ini merupakan satu teknologi yang membina. Uh, membantu, memberi uh, positivity dalam gerak kerja kita Dan ada segelintir juga yang Dia macam Fobia dengan kehadiran teknologi AI lah kita tahu ada, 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 uh, ada. AI ni um, Dia ikut kepada model dia tu Kadang-kadang hmm. uh, uh, Dia tak Dia tak suit dengan uh, Dia tak sesuai dengan apa kehendak kita So Bergantung dengan uh, Pengguna tu sendiri Ataupun even developer Ataupun orang yang uh, Mencipta Uh, sistem tersebut adakah ia digunakan dengan baik ataupun sebaliknya? Lepas lah, saya percaya dengan uh, statement itu. Um, cuma puan um, betul um, pelaksanaan AI ni sebenarnya uh, ia merupakan satu cabaran. Uh, seperti mana yang puan uh, seben uh, highlight sebentar tadi uh, ada tiga cabaran dekat situ. Ada uh, sumber kewangan uh, manusia dengan teknologi itu sendiri. Puan so kita kena buat market research kita betul-betul and then betul. barulah hmm. kita suitkan dengan kehendak kita sendiri sama ada AI ni uh, sesuai tak dengan kita punya sistem sesuai tak kita guna so uh, demikian tadi uh, sesi merungkai ataupun mengupas uh, tajuk uh, podcast kita pada hari ini uh, yang mana saya boleh katakan uh, ianya sangat ilmiah yang mana kita fokuskan kepada pendigitalan itu sendiri Um, saya boleh katakan uh, ianya merupakan satu elemen yang pentinglah uh, khususnya dalam memudahkan kerja kita seharian. So untuk itu puan sebelum kita tutup sesi podcast kita pada hari ini puan mm. um, jika uh, terdapat sebarang rumusan yang kita boleh rungkai daripada peringkat mm. awal kita punya podcast sementara tadi sehinggalah ke peringkat emerging technology AI tu apa apakah yang puan boleh rumuskan apakah Uh, harapan puan apakah outcome hmm. yang puan harapkan untuk pelaksanaan pendigitalan ini khususnya di peringkat MOSTI sendiri kalau hmm. saya boleh tahu puan silakan um secara kesimpulannya kesimpulannya lah uh, pendigitalan kita ni bermula dari sejak tahun uh, 1996 lah ah di PREMC kita tu dah hampir 30 tahun uh, banyak perubahan telah dilaksanakanlah dari segi perkhidmatan kita kepada rakyat Uh, banyak pembaikan kita yang kita dah telah tambah baik uh, dari segi proses kerja segalanya bertambah pantas kita harapkan dengan adanya pelaksanaan inisiatif-inisiatif uh, teknologi baru contohnya AI uh, segalanya akan menjadi lebih mudahlah kepada rakyat betul so betul saya setuju dengan pandangan puan tersebut yang mana em um, dia sebenarnya tidak terhad kepada penggunaan yang saja betul pun ya. Betul. Sebab terdapat pelbagai uh, teknologi baru yang datang. Kita hmm. seharusnya persiapkan diri kita dengan kehadiran teknologi-teknologi yang akan datang ni sebenarnya. So that uh, dalam pada masa akan datang kita boleh gunakan uh, setiap teknologi yang ada. Namun, namun begitu ianya seharusnya Uh, comprehend dengan keperluan kita sebenarnya kita tak bolehlah uh, mana kata Simply gunakan teknologi baru ya kita sedia uh, kita sedia tahu uh, setiap benda-benda yang baru dia datang dengan harga dia datang dengan uh, keperluan gerak kerja ataupun hmm. sebagainya lah ya puan so untuk itu uh, kita seharusnya buat satu kajian yang saya boleh kata kajian yang teliti lah puan. Sebab benda-benda pelaksanaan inisiatif seperti ini, ia melibatkan, uh, saya boleh kata, terlalu banyak parti yang akan terlibat. So, untuk untuk kita berkhidmat kepada rakyat. So, demikian tadi uh, sesi podcast Bual Mosti kita pada hari ini. Uh, saya mengucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada panel kita, Puan Siti Hasnah. Puan Siti asna sebagai sub setiausaha bahagian bahagian pengurusan teknologi maklumat kerana sudi uh, datang meluangkan masa berbincang merungkai segala apa-apa yang berkaitan dengan tajuk kita iaitu pendigitalan ataupun transformasi digital uh, dengan itu berakhirlah sudah sesi podcast kita dengan lafaz assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh sehingga bertemu lagi